Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ini ialah video pembelajaran bagi subjek bahasa Melayu tahun 3 Dalam video kali ini kita akan belajar tajuk baru iaitu tajuk kata hubung Maklumat dah sentuh um, secara ringkas kata hubung dalam tajuk ayat majmuk. Kita dah belajar secara ringkas um, apa itu maksud kata hubung dan apa antara contoh-contoh kata hubung? Jadi dalam video kali ini dalam tajuk khusus kata hubung kita akan belajar dengan lebih lanjut. Sekali lagi apa itu maksud kata hubung? Apa itu contoh-contoh kata hubung? Mungkin mahu datangkan contoh yang lebih banyak dan Bagaimana kita nak guna setiap kata hubung dalam ayat? Ya, baiklah. Kita mulakan dulu dengan objektif pembelajaran. Di akhir pembelajaran, murid-murid dapat yang pertama mengetahui contoh-contoh kata hubung. Yang kedua memahami fungsi kata hubung dan menggunakannya mengikut konteks. Okey mari kita pergi ke slide yang pertama. Definisi kata hubung. Definisi am um, ataupun maksud kata hubung. Okey, kata hubung ialah perkataan yang berfungsi untuk menghubungkan dua binaan ayat atau lebih sehingga membentuk ayat majmuk. Tengok, kita perlu dua ayat ataupun lebih baru boleh Baru boleh kita guna kata hubung untuk menghubungkannya. Kalau satu ayat, dia tak akan berlaku. Seterusnya. Okey, kita lihat maklumat datangkan. Dia ada berapa contoh ni? Kita pergi satu-satu. Maklumat bagi contoh. Gai. Atau kerana sambil lalu tetapi supaya yang manakala kecuali dan akhir sekali serta okay. ada 11 semuanya contoh kata hubung dan ada lagi banyak sebenarnya tapi ini dahulu secara asasnya kita belajar kata hubung okey baik bagaimanakah hendak menggunakan setiap kata hubung dalam ayat untuk kita menulis ataupun membina satu ayat yang betul kita um, kena tahu dulu apa fungsi setiap kata hubung. Jadi kita lihat seterusnya. Okay, maklumat datang kan semua um, 11 contoh kata hubung tadi sekali dengan fungsi dia sekali dengan contoh ayatnya. Bagi terus nampak bagaimana kita um, ayat yang sesuai untuk kita menggunakan setiap kata hubung tersebut. Kita pergi satu per satu. Yang pertama, dan. Dan digunakan untuk menggabungkan unsur yang sama. Ataupun unsur ni perkara, menggabungkan perkara yang sama. Contoh ayat, Haziq dan Izan bermain di taman permainan. Dua-dua okay. orang iaitu Haziq dan Izan, dua-duanya Bermain di taman permainan. Yang kedua, atau. Atau menunjukkan pilihan. Pilihan perlu lebih daripada dua. Eh, contoh ayat. Kamu suka tinggal di bandar atau di kampung. Tengok pilihan dia. Bandar atau kampung. Yang ketiga kerana ataupun kita boleh juga guna sebab apakah fungsi dia kerana digunakan untuk menunjukkan sebab atau alasan Hanim tertidur di dalam bas kenapa Hanim boleh tertidur dalam bas kerana mengantuk yang keempat sambil sambil untuk menunjukkan perbuatan lain dilakukan di samping perbuatan utama. ataupun maksud dia dalam waktu yang sama kita atau seseorang itu melakukan dua perkara serentak. Kakak mendengar ceramah sambil mencatat nota. Ini um, perbuatan pertama, mendengar ceramah. Sambil kakak mendengar ceramah, kakak mencatat nota perbuatan yang kedua. Okay, kita pergi yang kelima. Lalu. Lalu untuk menggabungkan dua perkara yang dilakukan berturut-turut. Okay, macam mana tu? Okay, tengok ayat. Encik Saiful membuka kasut lalu masuk ke dalam rumah selepas dibuat kasut terus dimasuk ke rumah. Nah, tak adalah. Lepas dia buat kasut dia pergi keluar semula, tak ada. Seterusnya ada enam lagi contoh. Tetapi untuk menunjukkan dua perbuatan yang bertentangan. Jutawan itu kaya tetapi sangat kedekut. Jutawan tu apa? Jutawan tu orang yang kaya raya, dia banyak duit dia ada duit yang berjuta-juta sebab tu kita panggil dia jutawan. Kalau kita kaya, sepatutnya kita lebih pemurah, lebih banyak bersedekah. Ni. Okay. Yang keberapa? Yang ketujuh, supaya menunjukkan maksud dan tujuan. Ni. Okay. Kita hendaklah mengambil sarapan pagi. Kenapa kita kena ambil sarapan pagi? Supaya, bertenaga sepanjang hari. Okay. Ini adalah tujuan. Kenapa kita perlu makan sarapan pagi? Okay. Yang ke-8, yang. Yang digunakan untuk menjelaskan keadaan sesuatu perkara. Ayah memakai jam tangan. Macam mana keadaan jam tangan tu? Jam tangan yang baru dibelinya. Seterusnya, manakala ataupun sementara dua-dua ini membawa fungsi yang sama, okay. menunjukkan masa dan perkara yang bertentangan, ataupun uh, ada dua orang melakukan dua perkara yang berlainan, yang berbeza. Kita lihat contoh. Azura membuat kek. Ini orang yang pertama. Azura orang yang pertama. Adik manakala adiknya suka bercucuk tanam. Adiknya orang yang kedua. Azura buat apa? Azura buat kek. Adik dia bercucuk tanam. Nampak ada dua orang dan ada dua perbuatan yang berbeza. Yang ke-10 kecuali menunjukkan pengecualian semua pelajar menghantar kerja sekolah kecuali Helmi. Semua hantar. Helmi seorang sahaja yang tidak hantar. Okay, itu menunjukkan pengecualian. Okay, yang terakhir, serta. Menyatakan maksud bersama-sama. Contoh ayat. Polis, bomba, serta wartawan berada di tempat kemalangan tersebut bukan setakat polis, bukan setakat bomba. Wartawan pun ada sekali di tempat tu. Okay, nampak? Maksud dia bersama-sama. Tiga-tiga tu ada. Okey, okay, setakat itu sahaja video pembelajaran bagi tajuk kata hubung. Mohon, Mohon harap semua pelajar faham apa yang dimaksudkan dengan kata hubung. Apakah antara contoh-contoh kata hubung dan Bagaimana kita nak menggunakan setiap kata hubung tersebut bagi membina atau bagi kita menulis satu ayat yang betul dan lengkap. Okey, dekat itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.